Assalamualaikum semua. Ramai sangat yang tanya pasal reverse CKD. Jadi saya nak cerita kat sini, reverse CKD tu tak wujud. Sebab CKD tu dah pun namanya kronik. Untuk seseorang dapat CKD, dia bukan tiba-tiba je CKD. Dia ada definisi dia, iaitu bacaan EGFR bawah 60 kena ada dua bacaan, lebih dari 3 bulan antara satu bacaan dengan satu bacaan yang lain. Jadi kalau EGFR tu bertukar ataupun dulu rendah pasal naik, itu bukan kronik, itu acute. Acute ni macam-macam boleh berlaku. Anda sakit, anda demam, anda kering badan, anda ada kuman dan sebagainya. Nah, itu adalah acute, bukan kronik. Jadi ramai orang confuse ya. Confuse sangat. So jangan confuse lah. Mohon ingat reverse CKD tu tak wujud. Saya ulang semula, CKD memerlukan EGFR atau peratusan ya. Senang kita panggil peratusan. Fungsi buah pinggang bawah 60%. Ya. Jadi kalau anda ada 60% ke atas dan tiada masalah lain, anda tiada masalah buah pinggang. Kalau anda punya fungsi buah pinggang lebih daripada 60%, anda sihat, anda tak ada masalah buah pinggang. Tapi kalau anda ada masalah protein dalam buah pinggang, anda kecil manis, ada keluar sedikit protein, anda adalah, bolehlah panggil klasifikasi stage 1, stage 2. Tapi kalau anda tak ada masalah urine ada protein, urine ada sel darah merah, struktur buah pinggang ada cyst dan sebagainya, anda tak ada masalah buah pinggang macam saya. EGFR saya 62 dan saya sihat, saya tak ada masalah. Jadi saya tak ada chronic kidney disease atau penyakit buah pinggang kronik. Anda jangan confuse ya. Ramai sangat anda di luar sana terlampau confuse. Sebab itu anda senang ditipu. Jadi kalau anda tengok bacaan buah pinggang anda, jangan buat interpretasi sendiri. Jangan pergi jumpa doktor-doktor ataupun orang-orang yang tidak bertauliah. Pergi tanya doktor yang betul, doktor yang merawat anda ataupun doktor yang di klinik kesihatan, doktor-doktor pakar. Yang itu okey. Tapi kalau doktor tu mengatakan dia pakar tapi sebenarnya dia tak pakar, anda hati-hati. Ataupun doktor tu ataupun penjual tu menjual produk, tak kiralah doktor ke apa ke, kalau dia jual produk, dia ada conflict of interest, ada benda yang dia nak dari anda. Jadi mesti dia cakap anda sakit kronik buah pinggang, sebenarnya anda tak ada. Saya ingatkan semula, bawah 60% ya ada chronic kidney disease kalau anda buat 2 kali bacaan darah, 2 kali lebih daripada 3 bulan antara satu sama lain. Kalau anda lebih daripada 60% atau EGFR 60 ml per minit, 1.73 meter squared, anda tiada masalah penyakit kronik buah pinggang. Kecuali anda ada penyakit kronik lain, anda ada red cell dalam urine, anda ada protein dalam urine, anda ada beberapa masalah lain seperti SLE ke ada sedikit protein ya, ataupun anda ada cyst dalam buah pinggang, ada polycystic kidney disease atau sebagainya, barulah anda ada sedikit penyakit kronik buah pinggang yang tahap 1 dan tahap 2 yang tidak perlu anda risau. Langsung sebenarnya anda rawat penyakit tu. Anda ingat anda ada penyakit kronik buah pinggang, sebenarnya anda tak ada. Lepas tu anda pergi cari produk-produk lain, anda risau, anda buat ni lah, anda buat tu, lagi teruk jadinya. Jadi tolonglah hati-hati dengan orang yang memberi informasi atau maklumat yang mengarut, terutamanya di media sosial, YouTube ke, daripada WhatsApp pun berkeliaran ya, daripada TikTok lagi lah banyak saya tengok sekarang. Jadi hati-hati. Sekian untuk video kali ini. Jadi harap anda boleh terus mengikuti video-video YouTube saya yang akan saya buat dari masa ke semasa. Hati-hati dengan mitos buah pinggang ya. Kalau tanya saya, reverse CKD ni adalah mitos sangat. Jadi jangan tertipu. Terima kasih kerana mendengar. Jumpa lagi.